Salam sejahtera Malaysia, berita hari ini daripada Astro Awani. BSN tawar pembiayaan pribadi tanpa faedah sehingga RM10,000, kata Tengku Zafrul, Menteri Kewangan Malaysia. Bank Simpanan Nasional BSN akan menawarkan pembiayaan kewangan pribadi tanpa faedah mai ringgit, air banjir sehingga RM10,000 berbanding RM5,000 yang diumumkan pada minggu lepas kepada mangsa banjir. RM100 juta diperuntukkan bagi tujuan ini bagi meringankan beban mangsa-mangsa banjir untuk membeli peralatan dan kelengkapan rumah baru bagi menggantikan yang telah musnah akibat bencana, kata Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Abdul Aziz dalam kenyataan pada Ahad. Beliau berkata, pembiayaan itu adalah dengan moratorium bayaran balik selama 6 bulan dan selanjutnya bayaran balik dalam tempo sehingga 3,5 tahun. Pemohon boleh memohon mulai 27 Disember 2021 melalui laman web www.bsn.com.my. Sementara itu, BSN dalam kenyataan berasingan pula menjelaskan, mai ringgit air banjir terbuka kepada mangsa-mangsa banjir di seluruh negara. Mangsa-mangsa yang terkesan akibat banjir boleh memohon dengan melengkapkan borang permohonan dalam talian melalui laman web rasmi BSN.